welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ni Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Hari ni Lina nak masak Lin's Kitchen special kari kepala ikan. Yes, ramai yang suka makan kari kepala ikan kan, especially bila kita pergi seafood restaurant, babak nyonya restaurant, memang kita nak try mereka punya kari kepala ikan. Okey, semua tempat pun dia ada dia punya own speciality buat kari kepala ni. So kali ni Lina nak buat ikut Lin's Kitchen style. Sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk share video saya dengan kawan-kawan anda semua. Lagi satu, hari ni Lina nak masak kari kepala ikan ni dengan menggunakan clay pot. Yes, periuk tanah. Lihat, yes. Very nice tau. Kalau siapa-siapa tak pernah masak dengan menggunakan clay pot ni, try kat rumah, beli pot ni, okey, periuk ni. Kita boleh dapatkan dari semua kedai-kedai India ke Chinese ke pun ada. You all boleh masak lah kat rumah once in a while. Memang dia punya taste tu different. Then dia lagi tambahkan rasa sedap tu untuk kari-kari kita. Apa saja masakan kari yang kita buat dengan clay pot ni memang sedap. So sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan untuk buat kari kepala ikan Lin's Kitchen. Jom. Okey kawan-kawan, bahan-bahan untuk menumis. Di sini Lina ambil halba mix 1 teaspoon, and then halba sahaja 1 teaspoon, bawang merah 1 biji yang besar, and then 1 biji cili hijau, yang ni 1 labu bawang putih, tomato 2 biji. Kita perlukan daun kari lebih kurang 4 tangkai. And then sayur yang kita nak masuk kali ni ialah Lina nak buat letakkan bendi. Okey, bendi ni memang sedap. And then kita tak perlu masukkan bendi ni awal-awal tau. Bendi, tomato ni semua kita kena masukkan bila kita nak masuk kepala ikan ni dalam kari. So bila kita makan tu memang vegetable ni dia masih crunchy and then sedap. Dan kita perlukan air asam jawa. Asam jawa ni kita kena letakkan banyak, lebih kurang 1 buah limau ya, saiz buah limau yang besar tu. And then kita perlukan santan. Di sini Lina ambil santan lebih kurang santan RM2. And then kita perlukan serbuk kari ikan, garam secukup rasa dan minyak untuk menumis. Okey. Okey, di sini Lina ambil ikan kepala ikan kerapu yang seekor. Kali Lina tak potong tengah-tengah, tak ada orang depa letak masukkan ikan kepala tu belah dua. So kali ni Lina masukkan besar-besar macam ni, tapi fully dah bersihkan. Okey, di sini sisik-sisik tu semua dah dibuang sebab tu dia punya skin ni tak nampak tak even. Okey, Uncle Cina tu cakap kena buang sisik kepala tu, tak boleh makan dia sebab dia keras. And then sekarang tengok dia makan tomato. Comel kan? Sekarang tanpa membuang masa, jom kita start memasak. Okey, bila periuk dah panas, kita tuangkan minyak. Okay, Lina nak mix sedikit minyak kelapa juga. Panas, kita masukkan halba. Bila minyak dah panas, kita masukkan halba mix. Dan kita masukkan daun kari ya. Minyak kita kena letak lebih sikit. Kita masukkan bawang putih dulu ya. Sebelum masukkan bawang merah, kita masukkan bawang putih.
Biar dia jadi golden brown sikit. Okey, sekarang kita boleh masukkan bawang merah ya. Wangi tau. Sebab Lina masukkan minyak kelapa kan. Minyak kelapa tu memang baik untuk kesihatan and banyak nutrition tau. Lagi-lagi yang virgin coconut oil tu kan. Memang ikan tu kita boleh minum begitu je. Okay, kita kena tumis sampai bawang tu jadi golden brown ya. Betul-betul dia kena jadi, baru sedap. Okay kawan-kawan, tengok sini bawang merah dah jadi golden brown, betul-betul dah lembut. And then sekarang on this time kita perlahankan api dan kita masukkan serbuk kari ikan ya. Rendamkan api ya. Okay, kita kena Lina nak masukkan lebih kurang 10 tablespoon serbuk kari ikan. Kari ni kita kena buat pekat-pekat. Jangan buat terlalu cair. Tak sedap. Okay, gaulkan dalam minyak. Dan sekarang kita masukkan air asam jawa ya. Asam jawa lepas masukkan first air ni jangan buang. Kita kena tambahkan air lagi. Okey, sekarang kita boleh naikkan api balik biar dia didih. Lina nak buat kari ni agak-agak sampai ni separuh periuk ya. So, kita tambah balik air, guna asam jawa je. Asam jawa tu jangan ambil yang baru punya, kita pakai asam jawa yang kita guna dari first. Okey. Masukkan sekali garam secukup rasa.
Biasanya dalam masakan Lina untuk garam tu, especially garam tu Lina sebut garam ikut cita rasa masing-masing sebab different people different taste. Kalau Lina cakap few tablespoon, maybe for me yang tu cukup, rasa dia sedap, tapi some they feel it is saltish ke apa kan. Jadi garam ikut cita rasa masing-masing. Sekarang kita biarkan kuah ni didih dulu. Kita kena didihkan kuah ni sampai dia bau serbuk tu kena hilang. Okey, dia kena jadi pekat sikit and then dia kena didih. Kalau dia terlalu pekat, kita boleh tambahkan sedikit air. Air biasa je. Okey kawan-kawan, tengok sini kari kita ni dah boil. And then kita boleh nampak yang dah pecah minyak. Yang atas ni ada one layer warna merah tu. Maksudnya dia dah boil betul-betul. Sekarang kita masukkan santan. Sebelum masukkan ikan, masukkan santan dulu. Memang kari kita ni pekat. Okey, sekarang kita masukkan kepala ikan. Biar dia boil one side, then kita terbalikkan dia. Masukkan semua vegetable. Cili jangan masukkan sekarang. Cili kita masukkan last. Okey, Lina nak tutupkan penutup. Biar dia didih dulu. So, sekarang kita tunggukan dia boil. Then, kemudian kita bukakan penutup. Kita terbalikkan kepala ikan tu. Once dia dah masak completely, kita masukkan green chili finally. Dan kita boleh tutupkan api. Sebelum tutupkan api, rasakan dulu ya. Cukup ke garam. Kalau tak cukup garam, tambahkan. Itu je. Okay friends, sekarang kita bukakan penutup. Penutup ni heavy. Okay, Lina masukkan cili. Okay, Lina, sekarang kita terbalikkan ikan dia. Each side 3 minutes cukup. Careful. Okay kawan-kawan, sekarang kita dah terbalikkan kepala ikan. So the other side also kita masak dia lebih kurang 3 minit. Then kita boleh tutupkan api. Begitu je lah cara-cara untuk memasak kari kepala ikan. Memang senang dan memang sedap untuk dimakan. So Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan tak cuba dan jangan lupa untuk komen below. Okay, kalau ada apa-apa suggestion, any kind of masakan your request, bolehlah komen. Okey, Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.